Polis mengenal pasti 2 hingga 3 lelaki warga tempatan disyaki terlibat dengan kes penculikan ejen jualan kosmetik Ros Nazira Muhammad Naim oleh sekumpulan lelaki pada 13 September lalu. Ketua Polis Negara Tan Sri Ashraf Sani Abdullah Sani berkata, suspek itu dipercayai masih berada di negara ini dan polis juga akan memohon ekstradisi secara undang-undang terhadap suspek yang terlibat. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri majlis sambutan peringatan Hari Polis Marin ke-75 di Markas Pasukan Polis Marin atau PPM Raya 1 Batu Uban, Pulau Pinang. Mula selanjut, Ashraf Sani berkata, kerjasama akhirat antara Polis Raja Malaysia atau PDRM dengan Polis Thailand membantu menyelesaikan kes yang berlaku di negara asing sehingga berjaya menjejak dan membawa mangsa pulang. Spesifiknya, kita telah berjaya menjejak, mengesan mangsa yang telah dibawa ke negara yang ketiga dan berjaya dibawa pulang di darat kita dengan selamat. Dan tindakan ini adalah koran daripada kerjasama rapat yang erat yang telah kita jalinkan selama ini dengan polis Thailand dan ini menunjukkan bahawa kerjasama yang erat ini akan dapat membantu kita menyelesaikan kes-kes yang rumit seperti ini.